Tuan-tuan, izinkan saya mulakan dengan satu kebenaran yang pahit yang jarang didengari oleh kebanyakan lelaki. Tanda paling awal bahwa salur darah Anda mula tersumbat bukanlah sakit dada atau serangan jantung. Ia adalah kehilangan ereksi Anda secara perlahan dan senyap. Apabila vena dan arteri yang menuju ke zakar Anda menyempit, darah tidak lagi dapat mengalir masuk dengan deras seperti dahulu. Dan apa yang dahulunya mudah kini terasa lemah, mengecewakan, dan sangat menyedihkan. Ini bukan hanya tentang penuaan. Ini tentang peredaran darah. Dan mengabaikannya bukan sahaja boleh meragut keintiman Anda, tetapi juga tahun-tahun dari hidup Anda. Saya Duar Farahani, seorang pakar urologi bertauliah dengan lebih 3 dekad yang didedikasikan untuk kesehatan lelaki. Saya telah menghabiskan kerjaya saya membantu lelaki dalam lingkungan umur 60-an, 70-an, dan seterusnya untuk mengembalikan kecergasan, tenaga, dan keyakinan tanpa jalan pintas yang berbahaya. Misi saya adalah untuk membantu Anda bukan sekadar hidup, tetapi berkembang maju, terutamanya dalam aspek kehidupan Anda yang paling pribadi dan bermakna. Ini mungkin akan mengejutkan Anda. Kunci untuk mengembalikan keintiman bukanlah tersembunyi di dalam sebiji pil, tetapi dalam 4 jenis kekacang biasa yang boleh Anda beli di kedai runcit. Makanan biasa ini membawa kuasa yang luar biasa. Ia membuka salur darah Anda, meningkatkan nitrik oksida, dan mengembalikan kehidupan kepada organ yang membuatkan Anda berasa seperti seorang lelaki. Dan jika Anda terus bersama saya akan tunjukkan kepada Anda dengan tepat 4 jenis kekacang yang telah dibuktikan oleh sains untuk memulihkan peredaran darah, mencetuskan tenaga, dan bahkan menyalakan semula keintiman selepas usia 50 tahun. Malah, ada satu jenis kekacang yang sangat berkuasa, sehingga saya mengesyorkannya kepada hampir setiap pesakit yang saya temui, dan saya akan mendedahkannya kepada Anda sebelum video ini berakhir. Sebelum kita mendalami 4 jenis kekacang berkuasa ini yang boleh memulihkan peredaran darah dan keintiman Anda selepas usia 60 tahun, pastikan Anda melanggan dan mengaktifkan loseng supaya Anda tidak terlepas sebarang nasihat kesehatan saya pada masa akan datang. Dan jika Anda mendapati video ini membantu, type 1 di ruangan komen. Jika tidak, type sifar supaya saya tahu bagaimana untuk menambah baik dan membawakan kandungan yang lebih baik untuk Anda. Sekarang, mari kita mulakan dengan kebenaran pertama dan yang paling penting. Mengapa ereksi pudar selepas usia 60 tahun? Ia bukan sekadar penuaan seperti yang dipercayai ramai. Punca sebenarnya adalah peredaran darah yang lemah. Apabila salur-salur darah kecil ke zakar Anda mula tersumbat, badan Anda memberikan tanda amaran paling awal tentang masalah vaskular yang lebih mendalam. 1. Masalah tersembunyi selepas 60 tahun. Mengapa ereksi pudar? Apabila saya duduk berhadapan dengan seorang lelaki dalam lingkungan 60-an atau 70-an, saya sering melihat riak wajah yang sama di matanya. Satu campuran rasa malu dan kecewa. Dia memberitahu saya, "Dokter, saya rasa bukan seperti diri saya lagi. Saya ingin rapat dengan istri saya, tetapi badan saya tidak bertindak balas seperti dahulu." Dan saya menumpukan perhatian karena saya tahu apa yang dia maksudkan. Apa yang tidak disedari oleh ramai lelaki ialah perjuangan ini jarang sekali berkaitan dengan keinginan. Dan ia bukan semata-mata karena peredaran massa, ia adalah peredaran darah. Ereksi adalah salah satu penanda kesehatan vaskular yang paling halus. Zakar Anda dipenuhi dengan beberapa salur darah terkecil di dalam badan Anda, dan apabila ia mula tersumbat, tanda pertama bukanlah sakit dada atau stroke. Ia adalah kesukaran untuk mendapatkan atau mengekalkan ereksi. Pikirkan begini, jantung Anda mungkin masih kuat, pikiran Anda tajam, semangat Anda membara. Tetapi, jika darah tidak dapat mengalir dengan bebas ke dalam zakar, bahagian paling penting dalam keintiman akan goyah.
Dan ini bahagian yang patut membimbangkan Anda. Ini adalah bisikan badan Anda bahwa masalah yang lebih besar bakal menjelang. Ereksi yang pudar bukan hanya tentang bilik tidur. Ia selalunya isyarat pertama bahwa arteri Anda sedang menyempit dan risiko serangan jantung atau stroke Anda semakin meningkat. Namun, inilah bahagian yang memberi harapan. Penurunan ini tidak dapat dielakkan. Saya telah melihat ramai lelaki memulihkan keyakinan dan hubungan mereka sebaik sahaja mereka memahami punca sebenar. Persoalan sebenar ialah, jika pil hanya boleh menyembunyikan masalah, apakah penyelesaian semula jadi yang benar-benar boleh memulihkan aliran darah dan keintiman? Itulah yang akan kita tuju seterusnya. 2. Mengapa pil gagal dan penyelesaian semula jadi menang? Selama bertahun-tahun, ramai lelaki telah masuk ke pejabat saya sambil menggenggam sebotol obat preskripsi, berharap ia akan menjadi penyelesaian ajaib kepada masalah intim mereka. Pada mulanya, pil-pil itu mungkin kelihatan seperti satu keajaiban. Ia boleh memaksa darah untuk mengalir masuk. Ia boleh mencipta ereksi apabila diperlukan. Dan untuk seketika, seorang lelaki berasa seperti dirinya semula. Tetapi apabila saya memandangnya, saya sering bertanya soalan yang lebih sukar. Adakah Anda berasa benar-benar sihat, atau Anda rasa seperti Anda hanya memaksa badan Anda untuk berfungsi? Hampir selalu kebenarannya terungkap. Sakit kepala, muka kemerahan, degupan jantung yang laju, perasaan bergantung pada pil untuk berasa seperti seorang lelaki. Ia membebankannya. Dan yang lebih teruk, ia tidak pernah menangani isu dasarnya. Arteri yang sama tersumbat, peredaran darah yang sama merosot, tanda-tanda amaran senyap yang sama tetap tidak disentuh. Saya sentiasa percaya bahwa menyembunyikan simptom adalah jauh kurang berkesan berbanding merawat puncanya. Itulah sebabnya penyelesaian semula jadi penting. Apabila Anda menguatkan salur darah, apabila Anda melancarkan peredaran dengan makanan dan nutrien yang dikenali oleh badan Anda bukan sahaja mencipta tindak balas sementara. Anda sedang membina semula kecergasan dari dalam keluar. Anda akan merasai perbezaannya bukan sahaja di bilik tidur, tetapi apabila Anda bangun dengan lebih banyak tenaga, apabila jantung Anda terasa lebih kuat, apabila pikiran Anda terasa lebih jernih. Pil boleh menipu badan Anda untuk seketika, tetapi alam semula jadi boleh memulihkan badan Anda untuk seumur hidup. Dan itulah sebabnya saya beralih kepada makanan tertentu. Pilihan harian yang mudah yang bertindak seperti obat untuk salur darah Anda, yang membawa kita kepada salah satu rahasia kesehatan lelaki yang paling mengejutkan. Mengapa 4 jenis kekacang biasa boleh menjadi senjata terhebat Anda untuk memulihkan peredaran darah dan keintiman? 3. Mengapa kekacang adalah senjata rahasia? Saya tidak akan lupa seorang pesakit saya, Encik Ahmad, seorang lelaki berusia lewat 60-an yang datang berjumpa saya dengan perasaan tewas. Dia telah mencoba pil, mengubah sedikit gaya hidupnya, tetapi tiada apa yang kelihatan dapat mengembalikan kekuatan atau keyakinan yang pernah dimilikinya. Pada suatu petang, semasa kami berbual, saya bertanya kepadanya tentang dietnya. Dia mengangkat bahu dan berkata dietnya biasa-biasa sahaja. Ketika itulah saya menerangkan sesuatu yang tidak disedari oleh kebanyakan lelaki. Beberapa makanan yang paling ringkas boleh bertindak seperti obat yang kuat untuk salur darah yang membekalkan tenaga kepada ereksi. Dan di antara makanan tersebut, kekacang menonjol sebagai senjata rahasia yang sebenar. Kekacang padat dengan sebatian yang amat diperlukan oleh badan Anda seiring dengan pertambahan usia. Ia kaya dengan arginin, sejenis asid amino yang ditukar oleh badan Anda menjadi nitrik oksida, bahan kimia yang membuka salur darah dan membolehkan darah mengalir deras ke dalam zakar.
Ia membawa antioksidan yang melindungi dinding arteri daripada kerusakan, magnesium yang merehatkan otot dan salur darah, serta lemak sihat yang menurunkan kolesterol dan melawan keradangan. Dalam arti kata lain, setiap genggam ke kacang adalah seperti preskripsi semula, jadi untuk peredaran darah yang lebih kuat. Bahagian terbaiknya, ia tidak hanya menyasarkan satu kawasan. Apabila Anda makan ke kacang yang betul secara berkala, Anda menyokong jantung, otak, dan kesehatan intim Anda sekaligus. Apa yang paling menarik perhatian pesakit saya ialah betapa biasa makanan ini kelihatan, namun betapa berkuasanya ia apabila diamalkan secara konsisten. Itulah keindahan alam semula jadi. Ia menyembunyikan kekuatan luar biasa di tempat-tempat yang paling ringkas. Dan sekarang Anda mungkin tertanya-tanya, ke kacang spesifik manakah yang membawa impak terbesar bagi lelaki berusia lebih 60 tahun? Disinilah keadaan menjadi benar-benar menarik karena ke kacang pertama yang akan saya kongsikan telah terbukti membersihkan arteri dan memulihkan aliran darah dengan cara yang tidak pernah dapat dilakukan oleh pil. 4. Ke kacang nomor 1, kacang walnut, pembersih arteri. Semasa saya mula-mula mengesyorkan kacang walnut kepada pesakit saya, ada di antara mereka yang memandang saya dengan tidak percaya. Dokter, maksud dokter kacang berbentuk otak kecil ini benar-benar boleh mengubah kesehatan saya, dan saya akan tersenyum karena sainsnya jelas dan saya telah melihat hasilnya sendiri. Kacang walnut adalah antara makanan paling berkuasa yang boleh Anda makan untuk salur darah Anda. Dan sebabnya terletak pada gabungan nutriennya yang unik. Ia kaya dengan asid lemak omega 3, minyak pelindung jantung yang sama terdapat dalam ikan, yang membantu mengurangkan keradangan dan mengekalkan keanjalan dinding arteri. Ia juga mengandungi jumlah arginin yang tinggi, yang membekalkan tenaga untuk penghasilan nitrik oksida, molekul yang membolehkan salur darah terbuka luas dan menghantar darah ke tempat yang paling memerlukannya. Ya, termasuk ke zakar. Saya teringat seorang lelaki dalam lingkungan 70-an yang menambah segenggam kecil kacang walnut ke dalam rutin hariannya. Selepas beberapa minggu, dia memberitahu saya dengan senyuman, "Dokter, saya tidak tahu sama ada ini karena kacang walnut atau nasib, tetapi saya berasa lebih kuat dalam semua aspek." Itu bukan satu kebetulan. Kacang walnut berfungsi seperti pembersih lembut, menyingkirkan kolesterol dari arteri, dan meningkatkan aliran darah ke seluruh badan. Bagi lelaki berusia lebih 60 tahun, ini bukan hanya tentang mencegah penyakit jantung. Ini tentang memulihkan peredaran darah yang menjadi bahan api kepada keintiman dan keyakinan. Sungguh luar biasa untuk berpikir bahwa sesuatu yang begitu ringkas yang terletak di dalam mangkuk di kaunter dapur Anda boleh melakukan apa yang seringkali tidak dapat dilakukan oleh preskripsi yang mahal. Dan jika kacang walnut boleh membawa perubahan sedemikian, bayangkan apa yang berlaku apabila kita beralih ke kacang seterusnya. Satu yang begitu berkesan untuk kesehatan lelaki, sehingga ramai penyelidik memanggilnya Viagra semula jadi. 5. Ke kacang nomor 2, kacang pistachio. Viagra semula jadi. Ada satu jenis kekacang yang tidak pernah gagal mengejutkan pesakit saya apabila saya menyebutnya dalam perbualan. Kacang pistachio, kebanyakan lelaki menganggapnya sebagai snack biasa, sesuatu yang Anda buka sambil menonton televisi atau berkongsi di majelis keluarga. Tetapi apa yang sangat sedikit orang sadar, ialah kacang pistachio menyimpan rahasia yang hebat untuk peredaran darah dan kesehatan seksual. Saya teringat seorang pesakit dalam pertengahan 60-an yang telah bergelut selama bertahun-tahun dengan ereksi yang lebih lemah. Dia bosan bergantung pada pil, kecewa dengan kesan sampingan, dan mencari penyelesaian yang terasa semula jadi. Apabila saya mencadangkan kacang pistachio, dia ketawa pada mulanya. "Betul ke, dokter? Kacang hijau kecil tuh?" Namun hanya beberapa minggu kemudian dia kembali dengan sinar di matanya.
Saya tidak tahu apa yang berlaku, tetapi ada sesuatu yang berbeza. Tenaga saya kembali dan keintiman terasa mungkin sekali lagi. Sebabnya terletak pada kandungan arginin yang tinggi, asid amino yang diubah oleh badan Anda menjadi nitrik oksida, membuka salur darah, dan membolehkan aliran darah yang kuat dan sihat. Kajian klinikal telah menunjukkan bahwa lelaki yang makan kacang pistachio setiap hari selama 3 minggu sahaja melihat peningkatan sebenar dalam fungsi ereksi. Itulah sebabnya saya memanggilnya Viagra semula jadi, karena tidak seperti pil, ia menyuburkan seluruh sistem vaskular Anda, membantu bukan saja zakar, tetapi juga jantung dan otak. Apa yang menjadikan kacang pistachio lebih menarik ialah betapa mudahnya ia untuk dimasukkan ke dalam hidup Anda. Segenggam kecil setiap hari boleh mengubah peredaran darah Anda secara senyap. Dan jika kacang hijau kecil ini boleh memberikan hasil sedemikian, tunggu sehingga Anda mendengar tentang kekacang seterusnya, satu yang memainkan peranan penting dalam mengimbangi hormon dan menyokong keinginan itu sendiri. 6. Kekacang nomor 3, badam, pengimbang hormon. Di antara semua kekacang yang saya syorkan, badam mempunyai tempat yang istimewa karena ia melakukan lebih daripada sekadar menyokong peredaran darah. Ia membantu mengimbangi hormon yang mendorong keinginan dan kecergasan pada lelaki. Saya teringat seorang lelaki lebih tua, sekitar 68 tahun, yang memberitahu saya dia berasa terputus hubungan dengan pasangannya. Dokter, pikiran saya masih mahukan keintiman, tetapi badan saya tidak mengikut. Selepas mengetahui tentang tabiatnya, saya mencadangkan satu pertukaran mudah. Gantikan biskut malam yang sering dicapainya dengan segenggam badam. Beberapa bulan kemudian, dia kembali dengan senyuman yang berbeza. Ada sesuatu yang telah berubah. Saya berasa lebih stabil, lebih hidup, dan istri saya juga perasan. Rahasianya terletak pada nutrisi yang dibekalkan oleh badam. Ia kaya dengan zinc, mineral penting untuk mengekalkan tahap testosteron yang sihat. Testosteron mungkin bukan satu-satunya faktor dalam keintiman, tetapi ia penting untuk mengekalkan keinginan, tenaga, dan keyakinan. Badam juga membekalkan vitamin E, antioksidan kuat yang meningkatkan aliran darah, melindungi sel daripada kerusakan, dan menyokong kesehatan saraf. Bagi lelaki berusia lebih 60 tahun, nutrien ini bergabung untuk memberikan apa yang diperlukan oleh badan untuk kekal seimbang, menguatkan bukan sahaja prestasi fisikal, tetapi juga hubungan emosi. Apabila badam menjadi sebahagian daripada rentak harian Anda mungkin perasan tenaga yang lebih konsisten, mood yang lebih baik, dan kembalinya percikan yang Anda sangka telah hilang. Ia bukan tentang mengejar keremajaan, tetapi tentang memberi badan Anda alat untuk terus berkembang maju. Dan sementara badam mengimbangi hormon Anda dan menyemarakkan keinginan, kekacang seterusnya yang akan kita bincangkan membawa perkara ini selangkah lebih jauh, memberikan Anda stamina dan daya tahan untuk membawa tenaga itu sepanjang hari dan hingga ke malam. 7. Kekacang nomor 4, kacang hazel, penggalak tenaga. Kacang hazel mungkin bukan kekacang pertama yang Anda pikirkan apabila berkaitan dengan kesehatan lelaki, tetapi ia membawa kekuatan senyap yang sering mengejutkan pesakit saya. Saya teringat seorang lelaki dalam awal 70-an yang memberitahu saya, "Dokter, saya cuma letih sepanjang masa. Walaupun saya ingin rapat dengan istri saya rasa letih sebelum kami bermula." Saya menggalakkannya untuk menambah kacang hazel ke dalam rutin paginya, hanya segenggam kecil bersama sarapan. Apabila dia kembali beberapa minggu kemudian, tenaganya telah berubah dengan ketara. Dia berkata, "Seolah-olah tidak percaya, saya tidak lagi keletihan pada waktu petang, dan pada waktu malam saya masih mempunyai tenaga." Itulah keindahan kacang hazel. Ia syarat dengan magnesium yang menyokong penghasilan tenaga pada tahap selular dan membantu salur darah berehat. Ia juga mengandungi antioksidan yang melawan keradangan dan melindungi arteri.
bersama dengan lemak sihat yang memastikan kolesterol terkawal. Bagi lelaki berusia lebih 10 tahun, ini diterjemahkan kepada peredaran yang lebih stabil, stamina yang lebih konsisten, dan keupayaan untuk meneruskan keintiman daripada berasa lesu di pertengahan jalan. Kacang hazel tidak memberi Anda kejutan seperti kafein. Sebaliknya, ia memberikan tenaga yang berpanjangan, jenis yang membuatkan Anda berasa mampu dan hidup sepanjang hari. Dan inilah yang paling menggembirakan saya. Apabila Anda menggabungkan kacang hazel dengan 3 kacang lain, walnut, pistachio, dan badam, Anda mencipta satu campuran harian yang menyokong setiap aspek kecergasan lelaki, peredaran darah, hormon, dan daya tahan. Tetapi mengetahui jenis kekacang ini hanyalah separuh cerita. Soalan sebenar yang setiap lelaki tanyakan kepada saya seterusnya ialah, bagaimana cara mengamalkannya dengan cara yang betul setiap hari supaya manfaatnya benar-benar muncul dalam hidup Anda. Itulah yang akan kita bongkar seterusnya. 8. Bagaimana untuk mengamalkan kekacang ini setiap hari? Selama bertahun-tahun, salah satu soalan paling lazim yang saya dengar selepas menjelaskan kuasa 4 jenis kekacang ini ialah, baiklah dokter, tapi bagaimana saya mengamalkannya? Dan saya paham mengapa lelaki bertanya. Mengetahui makanan apa yang membantu adalah satu perkara, tetapi menganyamnya ke dalam kehidupan seharian Anda dengan cara yang mudah dan mampan adalah perkara lain. Saya sering memberitahu pesakit saya bahwa kuncinya bukanlah makan dalam jumlah yang banyak sekali-sekala, tetapi membina tabiat kecil yang konsisten yang boleh diharapkan oleh badan Anda. Seorang lelaki dalam pertengahan 60-an berkongsi dengan saya bahwa dia mula menyimpan sebuah balang kecil berisi campuran kacang walnut, pistachio, badam, dan hazel di kaunter dapurnya. Setiap pagi, daripada mencapai roti bakar atau bijirin manis, dia mengambil segenggam kecil kekacang bersama kopinya. Dalam beberapa minggu, dia perasan sesuatu yang luar biasa. Dia bukan sahaja berasa lebih kuat dalam keintiman, dia juga lebih fokus pada siang hari dan lebih tenang pada waktu malam. Sains menyokong ini. Sekitar 1 hingga 2 ounce setiap hari, yaitu segenggam sederhana, sudah cukup untuk meningkatkan peredaran darah secara berterusan, melindungi jantung Anda, dan menyokong keintiman. Keindahan kekacang ini adalah kepelbagaiannya. Anda boleh menaburkannya di atas oat, mencampurkannya ke dalam salad, atau hanya menikmatinya mentah. Apa yang paling penting ialah Anda menjadikannya sebahagian daripada rutin Anda, bukan hidangan sekali-sekala. Dan sebaik sahaja lelaki mengalami betapa mudahnya perubahan ini, mereka sering mula menyadari sesuatu yang lebih mendalam bergelora di dalam diri mereka. Karena meningkatkan peredaran darah dan tenaga bukan hanya tentang badan. Ia menyentuh hati, semangat, dan ikatan emosi dengan orang yang Anda sayangi, yang membawa kita kepada sesuatu yang lebih penting. Sisi emosi keintiman selepas usia 50 tahun 9. Sisi emosi keintiman selepas usia 60 tahun. Apabila lelaki datang berjumpa saya, mereka sering memulakan perbualan tentang ereksi, prestasi, atau mekanik seks. Tetapi apabila perbualan semakin mendalam, sesuatu yang lebih jujur muncul. Ramai yang secara senyap mengakui bahwa apa yang paling mereka rindui bukanlah sekadar perbuatan fisikal, tetapi kemesraan, gelak tawa, cara istri mereka biasa meletakkan kepala di bahu mereka selepas itu. Seorang lelaki berusia 70-an pernah memberitahu saya dengan air mata berlinang, "Dokter, saya tak mau rasa seperti saya mengecewakannya, saya hanya mahu memeluknya seperti dahulu." Saat itu mengingatkan saya bahwa keintiman tidak pernah hanya tentang badan. Ia adalah tentang hubungan, keyakinan, dan kegembiraan sederhana untuk berasa diingini dan mampu sekali lagi. Apabila peredaran darah goyah, apabila ereksi melemah, mudah bagi seorang lelaki untuk merasa seolah-olah dia kehilangan sebahagian daripada dirinya, tetapi apabila dia mula memulihkan aliran darah, apabila badannya bertindak balas semula, sesuatu yang kuat berlaku di dalam dirinya,
Postur badannya berubah, matanya bersinar, dan pasangannya merasakan percikan itu kembali. Keintiman selepas usia 50 tahun bukanlah tentang coba mencipta semula masa lalu. Ia adalah tentang menemui semula hubungan di masa kini, didorong oleh kesehatan, kepercayaan, dan semangat yang dikongsi bersama. Dan inilah sebabnya 4 jenis kekacang yang telah kita bincangkan adalah lebih daripada sekadar makanan. Ia adalah pilihan harian kecil yang membawa berat emosi yang besar karena ia mengembalikan bukan sahaja peredaran darah, tetapi juga kemesraan. Namun, ada kebenaran yang lebih besar di sini. Satu yang setiap lelaki mesti dengar. Memperbaiki ereksi Anda bukan sahaja tentang keintiman. Ia juga salah satu tanda paling jelas Anda sedang melindungi hidup Anda sendiri. Biar saya tunjukkan mengapa, gambaran yang lebih besar. Melindungi hidup Anda. Saya sering mengingatkan pesakit saya bahwa arteri yang sama membawa darah ke zakar adalah arteri yang membekalkan darah ke jantung dan otak. Apabila ereksi pudar, ia bukan hanya tentang keintiman. Ia adalah tanda amaran awal badan Anda bahwa peredaran darah sedang dalam masalah. Saya telah melihat lelaki yang datang kepada saya bimbang tentang prestasi mereka hanya untuk kemudiannya mendapati mereka berada di ambang serangan jantung. Dan saya telah melihat orang lain yang membuat perubahan yang mudah dan konsisten seperti menambah 4 jenis kekacang ini setiap hari. Dan bukan sahaja keintiman mereka kembali, tetapi tekanan darah mereka menurun, tenaga mereka meningkat, dan risiko penyakit jantung mereka jatuh. Itulah anugerah sebenar makanan ini. Ia bukan sahaja membantu Anda berasa hidup di bilik tidur. Ia membantu Anda terus hidup untuk saat-saat yang paling bermakna. Memegang tangan pasangan Anda, ketawa bersama cucu-cucu Anda, bangun setiap hari dengan kekuatan dan tujuan. Tahun-tahun terbaik, Anda masih boleh berada di hadapan.